السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم Qul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhbibukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Terima kasih kepada tuan imam, terima kasih kepada seluruh ahli-ahli jabatan kuasa masjid, kepada pegawai-pegawai keselamatan yang bertugas, pada semua sedang jemaah. Mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh الله سبحانه وتعالى الله تعالى بفرمان في داخل سوره المائده ايات يانك 15 اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا Mimma kuntum tufun min al-kitab, wya'fuu an kasir. Qad jaa'akum min Al Allah nur, wa kitabu mubin. Surah Al-Maidah ayat yang ke-15 Allah Taala berfirman: Ya ahlal al-kitab, Qad jaa'akum rasuluna, yubayinulakum kasiram, mimma kuntum tufun minal al-kitab. Wahai Ahlul Kitab Telah datang kepada kamu Telah datang kepada kamu semua Rasul kami Rasuluna Ini maknanya Rasul kami Kami itu makna Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yubayyinulakum kathira yang mana Nabi Muhammad ini menerangkan kepada kamu semua Katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitab yang mana banyak daripada isi al-kitab yang terdahulu yang telah kamu sembunyikan tukhfuna minal kitab wa yaqfu an kathir dan banyak pula isi kandungannya yang dibiarkan kata Allah qad ja'akum minallahi nurun telah datang ke, daripada Allah telah datang kepada kamu daripada Allah itu cahaya wa kitabum mubin dan telah datang kepada kamu kitab yang nyata yang menerangkan. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah, surah Al-Maidah ayat 15 menerangkan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Allah bah, telah datang kepada kamu nabi kami. Telah datang kepada kamu semua Kata Allah akhir ayat tu qad ja'akum minallahi nurun. Telah datang kepada kamu semua daripada Allah cahaya dan kitab yang terang nyata. Awal ayat ini Allah Taala sebut rasuluna. Datangnya nabi ini daripada kami, daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dia menjawab persoalan. Kalau ada orang tak jadi Nabi, ada orang lain boleh ganti Nabi Muhammad jadi Nabi. Ada orang cakap macam itu. Kalau Nabi Muhammad tak jadi Nabi, ada orang lain boleh ganti dia jadi Nabi. Salah tu tuan-tuan. Tak boleh kita cakap kalau Nabi Muhammad tak jadi Nabi, ada orang lain lagi boleh jadi Nabi. Sesat siapa cakap macam itu. Sebab Allah Ta'ala menggunakan perkataan Nabi Muhammad ni, memang dia dah dilantik menjadi Rasul. Qadja'akum. Maknanya tetap dah Nabi tu. Tak boleh pula tuan-tuan, ada orang lain pula nak kata, orang lain boleh jadi Nabi. Kalau Nabi Muhammad tak jadi Nabi, orang lain boleh jadi Nabi. Da Bukan. Dah Allah kata Nabi Muhammad tu adalah Nabi, dia lah Nabi. Dah tertentu dia lah. Dan tak tersilap lagi lah Jibril tu. Sebab ada paham pula kata, Jibril tersilap turunkan wahyu dikatanya diturunkan pada Nabi Muhammad patut turun pada Ali patut turun pada orang lain ada pula yang kata macam itu tak jibril tak silap Allah tak silap Allah kata dah memang aku lantik Rasulullah tu sebagai nabi qad aku rasuluna aku yang lantik dia Nabi Muhammad tu daripada dia lantikkan khas daripada dia yang ketiga nak bagi tahu kepada kita bahawa Nabi Muhammad itu ialah utusan Allah, pesuruh Allah yang menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah untuk disampaikan. Maksudnya apa? Tak boleh bantah. Tak boleh bantah, tak boleh melawan dia, tak boleh tolak dia, tak boleh benci dia. Tak boleh tak suka pada dia semuanya. Tak boleh melainkan yang baik-baik belakang maka datanglah perintah Allah Allah Taala sebut di dalam al-Quran Ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum taatlah kamu pada Allah dan taatlah kamu pada rasul taatlah kamu dan taatlah apa nama kepada pemimpin kamu taatlah kamu pada Allah taatlah kamu pada rasul dan pemimpin kamu dalam ayat yang lain pula kul ati'u Allah rasul dan taatlah kamu katakan wahai Muhammad taatlah kamu kepada Allah dan rasulnya. Ini dipanggil sebagai ketaatan mutlak. Ketaatan kepada Allah, ketaatan mutlak tak boleh bantah. Jangan duk petikai, jangan duk bantah apa yang Allah kata. Ni nama dia mutlak. Sebab apa mutlak? Sebab kita ni hamba, kita ni makhluk. Allah tu yang menjadikan kita. Segala perintah Allah kena buat. Hak dia larang jangan kata buat. Sebab segala perintah Allah tu mesti betul. Segala perintah Allah tu mesti bersesuaian. Segala yang Allah perintah itu adalah betul belaka. Tidak ada satu pun perintah Allah yang tidak betul. Maka dia dipanggil sebagai mutlak. Yang kedua, ketaatan kepada Rasul, ketaatan yang mutlak. Tak boleh nak kata ada benda yang kita boleh ikut Nabi ni. Ada benda, ada masa kita tak payah ikut. Eh? Tak boleh cakap macam tu. Dengan orang lain kita boleh ikut. Dengan orang lain kita boleh cakap. Dengan mak bapak kita boleh cakap macam tu. Ada perintah mak yang betul, aku ikut. Kalau perintah mak tak betul, aku tak ikut. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa lakabil am fala tuti'uma. Kalau mak bapak kamu ni suruh buat syirik pada Allah. Dia orang ni pula tak ada ilmu. Kata Allah, fala tuti'huma. Jangan kamu taat pada mak bapak kamu. Sebab itu ketaatan pada mak bapak bukan ketaatan yang mutlak. Kena tengok apa perintah dia, kena tengok apa larangan dia. Tetapi ketaatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ketaatan mutlak. Sebab apa? Sebab datangnya perintah daripada Rasulullah, Allah yang perintahkan eh. Wa ma yantiqu anil hawa. Bukan saja-saja dia bercakap, bukan saja-saja Rasulullah bercakap. Apa yang baginda sebut, apa yang baginda cakap, datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab hari ini tuan-tuan, banyak orang yang cakap tentang Rasulullah ada yang mendakwa dia lebih pandai daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya ada ijazah ustaz, saya ada master ustaz, saya ada doktor. Nabi Muhammad belajar di mana ustaz? Itu soalan dia. Nabi Muhammad ni buta huruf ustaz, ABC pun tak kenal. Takkan saya nak mengikut orang yang tak kenal ABC? Wah, oh, pandai orang sekarang tuan-tuan. Dia faham pandai itu sebab ada sijil. Orang sekarang ni faham apa dia? Pandai tu ialah ada sijil. Ahli tu ialah bila ada sijil, bila ada universiti, ahli. Amak ah, maka faham dia ialah ahli. Habis itu ulama tidak ada sijil, imam mazhab tidak ada universiti. Nak panggil apa? Imam Syafi'i tak ada ijazah kedoktoran, doktor palsapah tak ada, doktor apa pun tak ada Imam Syafi'i. Sebab tu hari ni orang panggil Imam Syafi'i tu PI. Boleh dia panggil Imam Syafi'i tu PI. Dia ingat PI belakang rumah dia. Dok panggil PI, PI, PI. Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dia dia panggil PI. Dia boleh tikai pula, boleh kata pula hak Syafi'i tak betul, Hambali tersilap. Hanafi tak apa nak tepat, Maliki ni pun kita tak boleh ikut semua. Habis tu nak ikut siapa? Ha, ikut aku, aku ada PhD. Ha, ni tuan-tuan zaman sekarang ni. Sebab penilaian kita hari ni, dia letak di situ. Penilaian hari ni ialah siapa yang bercakap. Tanpa melihat apa benda yang dia cakap. Siapa yang cakap tu? Ah ha, tu bidang dia lah. Ha? Oh tu dia punya kepakaran lah. Ha? Oh tu dia punya ni lah. Siapa yang cakap tu? Oh, dia dia ni budak ni dia buat goyang tangan lagu tu. Dia nampak ni. Tapi apa yang dia cakap tu betul memanglah betul tapi dia dia apa? Angku koknyok apakah apa Tangan lagu ni kok Zaman dulu-dulu. Duk -dulu, tikai tentang ni. Yang ni yang kita takut di zaman kita sekarang. Sudah hilang perkataan baliru anni walau ayah. Sampaikan daripada aku walau satu ayat. Disuruh sampaikan daripada Rasulullah. Sampaikan daripada aku walau satu ayat. Tak kira lah hang siapa pun. Sampaikan daripada Allah. Sampaikan daripada Rasulullah. Satu ayat pada orang lain supaya ada manfaat. Hari ini siapa berani cakap? Sampaikan satu ayat, hang siapa? Dia tanya, hang siapa pula? Kita jawab, ha? Muhammad Kazim. Oh, ha? sudah. Dah dia tanya, hang siapa? seolah-olah hanya ahli saja yang boleh cakap. Sedangkan kita hendaklah menyampaikan balliru anni walau ayy. Dan sampaikan walaupun benda itu adalah pahit. Walaupun pahit ditelan, pahit untuk didengar. Maka tuan-tuan yang saya hormati, sampaikan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kita lihat dalam masjid kita sekarang ni cahaya ada terang benderang. Nanti datang besok insya-Allah siang datang terang benderang. Di luar nun gelap gelita. Bandingan yang Allah Taala sebut dalam ayat ini qad ja'akum minallahi nurun. Telah datang kepada kamu daripada Allah cahaya. Nabi Muhammad tu digambarkan cahaya. Bukan Nabi Muhammad tu diperbuat daripada cahaya. Allah gambarkan dia tu cahaya yang menerangi kegelapan. Bayangkan tuan-tuan duduk di luar nu gelap, mai dalam ni cerah. Duduk di luar nu macam-macam benda boleh jadi, ular kapak pun ada. Orang nak rompak pun boleh. Langgar kereta orang pun boleh, langgar orang pun boleh. Pasal gelap. Mai duduk dalam ni cerah. Batang hidung nampak. Bulu hidung pun nampak. Soalan dia. Yang kata pergi dalam gelap tu siapa? Letrik dah ada dah. Pak siapa tak mau letrik? Payah. Lepas tu pak cik duk dalam apa? Duk dalam gelap. Boleh do no? Eh senang tidur Lampu kereta dah ada. Pak siapa tak pasang? Dia kata tak apa, polis tak ada. Oh, bila nak pasang? Polis ada baru saya pasang. Dah, dah pasang lah malam ni. Tak apa. Tak ada masalah apa. Mata terang. Tuan-tuan nak kata apa orang ni? gila ke bodoh ke apa ke Nabi Muhammad ni dia cahaya dia menerangi kegelapan kepada kita maknanya kalau kita mengikut Nabi Muhammad kita terang kita ikut ajaran Rasulullah kita senang kita ikut ajaran Nabi Muhammad kita dipandu kita ikut ajaran Rasulullah jalan tu betul dah sebab dia nur Tengok-tengok ada orang hari ini cari jalan lain daripada jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada yang pilih jalan Ayah Pin. Ada yang pilih jalan Rasul Melayu. Dok Do elok-elok mengaji di masjid berhenti. Pi ikut ajaran Nabi orang Melayu. Tak kepelik hari ni entah. Dah elok-elok Islam, pi ikut pula liberalisme pula liberal dah elok-elok duduk dalam ahli sunnah wal jamaah pergi ikut pula pluralism pula dah elok-elok hidup dalam agama Islam elok lah pergi ikut pula ajaran batiniah pula dah tak payah semayang pasal tak khusyuk yang Nabi datang semayang dia pula ikut Nabi dia kata tak payah semayang pasal tak khusyuk takkan hang ni menutup suis lampu tak ke hang ni padam api, tak ke hang ni padam cahaya, hang pilih kegelapan. Allah sebut benda ni tuan-tuan, Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan ila zulumat. Allah ni adalah pemimpin orang-orang yang beriman. Dia tarik manusia ni daripada gelap pergi pada cahaya. Orang kafir dan orang thagut bawa orang daripada cahaya masuklah gelap. Dan sekarang tuan-tuan kita memilih pula untuk jadi gelap padahal cahaya depan mata. Apa cahaya depan mata kita? Nabi, nurun. Apa cahaya depan mata kita? Al-Quran. Apa nama dia? Kitabun mubin, kitabun munir Allah sebut. Allah sebut dalam Quran ni dua kitabun mubin dan satu lagi kitabun munir kitab yang terang nyata kitabun munir kitab yang bercahaya dua ni tuan-tuan kita tolak ke tepi hadis Nabi tolak ke tepi Quran kita tolak ke tepi kemudian kita mengatakan bahawa susah aku duduk gagal tak nampak Pasal apa? Tak nampak? Tak tahu. Nak pergi mana pun tak tahu. Lah kan Nabi dah ada awak tak ikut nama dia hadis. Oh dalam hadis ada ke benda ni? Dia tanya kita balik. Lah jadi pening lah jadi keliru. Awak jadi keliru tak tahu nak buat macam mana ni. Kan dalam Quran dah habang dah nak buat lagu mana? Oh dalam Quran ada ke? Jauhnya tuan-tuan daripada petunjuk Rasul. Daripada petunjuk Allah dan Rasul. Jauh hari ni. tuan dan lebih malang lagi bila ada orang bawa jom kita ikut Quran jom kita ikut Rasul dia tanya kita pula hang kelulusan apa ha sudah entah. Fah mengaji di mana dia tanya kita pula kita pula bila dia tanya hang mengaji mana kita kata tak mengaji mana tak, tak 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 ada balik Wah, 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 wah wa. Tentang hari ni sedangkan yang dibaca itu ialah ayat al-Quran apa dia ayat Al-Quran? Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab walam yaj'allahu iwaja. Surah Al-Kahfi ayat 1. Dalam Al-Quran itu tidak ada satu ayat pun yang bengkok. Walam yaj'allahu iwaja. Kamu tak akan jumpa satu ayat yang bengkok dalam Quran. Kamu tak akan jumpa satu ayat yang sengit dalam Quran. Kamu tak akan jumpa satu ayat yang tak betul dalam Quran. Al-Quran tu kata Allah betul semua dah. Maknanya tuan-tuan, kalau kita diberi peringatan tentang Al-Quran, walaupun yang sampaikan itu ialah budak sekalipun, betul cakap budak tu. Sebab budak tu mengambil daripada Al-Quran. Sebab diambil daripada Quran, dibacakan pada Al-Quran. Sebab itulah tuan-tuan, tiap-tiap kali baca Quran, ayat yang akan kita tutup Sadaqallahul Azim. Maha benarlah Allah yang Maha Agung. Allah tu cakap benar. Sebab itu Allah cabar kita. Qul in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa tu bi suratin mithlih. Kalau kamu ragu-ragu dengan Quran, datangkan kepada aku satu surah macam Quran. Minta tolong daripada kawan-kawan kamu. Wa du'u syuhada aku min dunillah in kuntum sadiqin. Kalau kamu orang yang betul, kalau kamu orang yang benar, pi pakat dengan orang-orang di kalangan kamu yang bijak pandai ini, datangkan satu surah macam surah Quran. Nak tengok tak mana yang terror kamu ni. Subhanallah tuan-tuan manusia tak akan dapat. Sebab tu kalau kita cakap bahawa kita hari ni pening. Kita dalam dilema, kita dalam confuse, kita sekarang tak tahu nak buat apa. Jawapan dia senang sebab hang tak balik pada Quran. Hang balik pada Quran, selesai masalah. Balik pada hadis nabi, selesai masalah. Tuan-tuan yang saya hormati, kalau kita lihat di dalam surah Yusuf Kisah Nabi Yusuf dengan Raja Mesir Raja Mesir ini dia panggil Al-Malak, dia panggil geng-geng dia Pembesar-pembesar dia Dia kata, wahai menteri-menteri ini Semalam saya duduk mimpi Tujuh ekor lembu Yang gemuk-gemuk Dimakan oleh tujuh yang kurus-kurus dan tujuh tangkai gandum yang hijau dengan tujuh tangkai yang kering. Siapa di kalangan kamu ni yang boleh mentakbirkan mimpi ni? Mentakwilkan mimpi ni? Tuan Habang, Saad. Ah, anak-anak buah dia, menteri-menteri dia kata apa? Ah, ini semuanya. Ad-Rasu, Ahlam. Ini semua mimpi kosong je, tuanku. Tak ada makna dia pun, lagi pun kami pun tak tahu. Kami pun tak tahu. Tak ada apa, -apa lah. Mimpi lembu gemuk makan lembu kuris. Tak ada apa, -apa lah. Mimpi mainan tidur. Tiba-tiba budak yang duk angkat hidangan ni. Yang duk angkat kat gelas dekat Raja Mesir ni. Pelayan ya pun. Pelayan saja tuan-tuan. Tukang duk jamu ayak, tukang duk tuan teh semua ni. Dia kata tuanku. Cak cak nak cakap sikit boleh tak? Dalam penjara... Dulu saya satu selmet dengan kawan... Di dalam penjara ni... Dia boleh mentadbirkan mimpi... Kalau tuanku izinkan... Hantar saya ke penjara... Saya jumpa dia... Saya tanya dekat dia... Apa makna mimpi tuanku? Raja kata... Tak apa, habis... Tuan-tuan nampak? Kisah Nabi Musa... Nabi Yusuf ni... Pergi jumpa kat Nabi Yusuf ni... Dia kata... Yusuf... Ini bahasa saya lah. Raja kita mimpi tujuh ekor lembu, kena makan dengan tujuh ekor lembu hak kurus. Lepas tu ada pula tangkai hak hijau, jadi tangkai kering ni apa cerita ni? Oh, tu tandanya hampa ni. Ada masalah. Tujuh tahun kebelakangan ni, hampa tanam banyak-banyak tanaman. Besarkan tanaman, hebatkan tanaman, biar besar-besar kemudian kamu buat persiapan lepas ni tujuh tahun kamu akan susah negeri ni tanam banyak-banyak simpan banyak-banyak hasil gandum ni dan aku nak pesan pada kamu gandum tu pula bila simpan simpan dengan tangkai-tangkai dia sekali yang tuan-tuan duk tengok kurma tangkai dulu Tunisia ke apa-apa tanam simpan dengan tangkai-tangkai dia sekali jangan leraikan dia jangan hancurkan dia tanam sekali kamu simpan sekali di situ nampak tuan-tuan balik pergi bagi tahu kat raja mesti subhanallah apa yang tuhan nak cerita kepada kita ni tuan-tuan tuan-tuan tengok kisah nabi ibrahim dia menyembang dengan namrud Tuan-tuan tengok Nabi Musa dia menyembang dengan Peraun. Tuan-tuan tengok Nabi Yusuf dia bercakap dengan Raja Mesir. Adakah mereka ini sekadar berdialog? Nabi Musa berdialog dengan Peraun. Adakah sekadar dialog saja? Ataupun ada benda lain yang Allah nak nak cerita kepada kita di dalam Al-Quran, di sebalik dialog itu. Cuba kita tengok Nabi Ibrahim berdialog dengan Namrud. Ana uhi wa umit. Kata Namrud, Eh, hey, aku ni Tuhan. Aku boleh menghidup dan aku boleh mematikan. Kata Nabi Ibrahim, Baik kalau kau kata kau boleh mati dan kau boleh hidupkan orang. Tuhan aku kata Nabi Ibrahim boleh angkat Nuh naikkan matahari daripada timur turun di barat kalau hang betul Tuhan hang naikkan matahari daripada barat kalau betul hang Tuhan fa buhital kafar diam namrud tengok dalam kisah dalam kisah Nabi Yusuf bila dia nak jadi beraja selepas tu menteri di Mesir apa dia cakap? Tujuh tahun kamu akan berhadapan dengan musim pertanian yang bagus. Cantikkan pertanian, simpan elok-elok selama tujuh tahun. Kalau kamu nak makan pun sikit-sikit sudah. Yang lain kamu simpan. Buat persiapan untuk tujuh tahun yang akan datang. Cara nak simpan dia ialah gandum tadi, simpan dengan tangkai sekali. Tuan-tuan, ni kisah apa ni Ustaz? Kisah Nabi Yusuf mana? Tahu kisah apa. Kisah pertanian. Kisah pertanian disebutkan oleh Allah di dalam surah Yusuf. Bagaimana pertanian begitu hebat. Yang kedua, apa yang Allah nak cerita tentang proses ekonomi. Bahawa ekonomi itu tidaklah akan berada pada satu tahap yang statik. Maknanya kalau berkembang, berkembang saja. Kalau dia jatuh, dia jatuh saja. Ekonomi, sekejap dia elok, sekejap dia turun. Sekejap dia elok, sekejap dia turun. Di sini digambarkan bahawa ekonomi kamu, cuaca kamu, faktor yang menjatuhkan ekonomi kamu, dia bergerak dalam rangka tujuh tahun. <tuh> tujuh tahun ekonomi cantik. Tapi ingat, Mungkin selepas ni ekonomi kamu tidak cantik Tuan-tuan yang saya hormati <coughs> Orang menganggap bahawa ini Bukannya ada apa-apa semata-mata kisah Tapi kalau orang mengkaji Al-Quran Subhanallah, Tabarakallah Kita menolak pertanian Kita tak suka pertanian Universiti betul naik pertanian pun nama Punya tak maunya pertanian. Dulu ada dekat universiti pertanian. Lah tak ada. Tukang habislah. Dia kata kita nak jadi maju. Kita nak maju. 20-20. Alah 20-20. Maju tak mana. May, abang? main Kita nak jadi negara industri. Lah di mana industri. Tuan-tuan nak makan apa? Abang kat saya nak makan apa lah sekarang ni? Kalau ada beras tu boleh makan lagi. Kalau ada pokok boleh makan lagi buah dia. Kalau ada kebun boleh makan lagi. Kalau ada dusun boleh makan lagi. Kalau ada kebun pisang boleh makan lagi. Kalau ada kebun jagung boleh makan lagi. Tapi orang tak nak ikut Quran. Kita nak jadi maju, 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 maju. 20 20. Balon 20 20 tuan-tuan. Tanah bendang tukar jadi kilang. Tukar habis status syarat tanah semua. Lah tuan-tuan nak makan apa? Eh ada yang makanan berlambak Ustaz? Memang berlambak pasal stok masih ada. Lah kita ada PKP, kita ada PKP. Lepas ni kita tak tahu apa PK apa pula. Cepat fikir sendiri lah tuan-tuan. Bila PKP, kita tak boleh buat kerja. Orang tak boleh turun bendang. Orang tak boleh turun kebun. Maknanya proses nak menghasilkan makanan dah tak ada. Apa susah ustaz kita beli pada Thailand. Depa ingat tuan, -tuan ingat depa nak jual kat kita ke? Depa pun Covid. Eh kita boleh beli kat Myanmar ustaz. Depa pun Covid. Eh kita boleh import daripada China ustaz. Lagi depa tak jual. Rakyat depa satu bilion. Tuan-tuan nampak ada Quran sebut jangan lupa pertanian. Dan kita hari ini dilekehkan tentang pertanian. Takkan mengaji pandai-pandai buat kebun, leceh. Ya? Eh? Nampak bahasa lah. Kalau ha mak tahu lah ha nak kerja ke sawit ni, dia no, mak tak hantar mengaji universiti. Dah mengaji universiti tinggi-tinggi, lah dia buat bendang tu. Tu tu, dia pegang kebotak pak surah dalam cakap mai kawan ni pula jual bang eh, oi buat benda pun tak tahu mana nak dapat jual lah dua tiga gelong tu dapat 450000 hmm nah wala bang oi pak ngah jual dapat 70000 pak lang jual pak mik jual tok lang jual tok ngah jual lama-lama habis lah nak makan apa Sebab itu bila manusia dah tak ada makanan, bila manusia sampai pada satu tahap, makanan dah tak ada, masa tu dah jamai. Apa nak makan? Apa lapar? Apa kebulung? Aku ada makan. Nak mengaku aku Tuhan dulu. Perancangan tu hebat. Quran dah bagi tahu pada kita dah, cantik punya tuan-tuan. Tapi sayang, kita melihat bahawa pertanian itu adalah lemah tak boleh maju dia lupa Australia negara pertanian elok aja ya? dengan penternakan dia dengan pertanian dia Belanda elok aja ya, bertani dia Thailand negara pertanian elok aja ya? tak jadi miskin papa kedana pun Thailand tu berapa banyak negara yang menjadikan pertanian elok aja ya, tuan-tuan tapi bermula tahun 80-an kita tukar daripada pertanian ni mai kepada industri. Akhirnya bila kelang lingkup, toke kilang balik ke negeri dia, tinggal kilang terbengkalai. Dengan sisa toksik di situ, dengan segala bahan kimia ada di situ, melempak di sungai, kita pula tuan-tuan, duk minum air yang tercemar tak boleh minum, duk tunggu air hujan sekarang ni. Sungai jadi kotong, apa jadi kotong, Ikan segala mampuih belaka, tapi orang tak nampak ini Quran cakap. Bukan saya menentang industri, saya tak menentang industri. Tetapi jangan diabaikan terus pertanian, jangan ditukar status dan tajuk tanah ditukar semua pada industri, industri, industri. Maka mulalah pada masa itu kita bercakap tentang pencemaran. Mulalah kita bercakap tentang toksik. Mulalah kita bercakap tentang sakit. Mulalah macam-macam penyakit sampai kerana bahan kimia yang datang banyak. Tuan-tuan yang saya hormati. Allah Ta'ala sebut pada kita dalam kisah Nabi Yusuf. Tujuh tahun. Tujuh tahun kata Allah. Cari jalan tanam elok-elok. Buat persiapan. Dan simpan makanan kamu elok-elok. Pada masa itulah tuan-tuan, raja kata siapa di kalangan kamu ni hak boleh jaga benda ni? Yang nak uruskan pertanian, tuan-tuan boleh bayang tak macam mana jenis bertani yang boleh simpan untuk tujuh tahun? Macam mana mereka punya sistem makanan yang mereka simpan tujuh tahun boleh tahan rakyat tak kebulu dan tuan-tuan baca dalam sejarah dalam kisah tu anak Nabi Yaakob datang daripada negeri lain pergi ke Mesir sebab nak ambil gandum negeri kami tak ada gandum dah bawa-bawa segala tukaran sistem bata apa yang ada dalam rumah daripada mah tembaga semua bawa langguni jom tukar dengan gandum Tukar dengan gandum tuan-tuan. Berapa banyak untung Raja Mesir pada masa itu. Kerajaan Mesir pada masa itu. Berapa banyak untung tuan-tuan. Bawa segala benda. Bawa segala barang berharga. Bukan setakat keluarga Nabi Yaakob saja. Semua orang datang tuan-tuan. Nak dapatkan gandum daripada luar. Daripada Mesir. Tolong bawa makanan. Tolong bawa tukaran. Tolong bawa benda yang berharga. Mas buat mari, perak buat mari, kita tukar. Allah, tuan-tuan. Eh. Nak dapat gandum untuk dimakan. Kalau kita bandingkan zaman sekarang. Kalau kita banding zaman sekarang lah. Hang nak dapat gandum, hang nak dapat makanan, boleh. Hang nak tukar dengan apa? Agak-agak kalau tuan-tuan tukar dengan handphone. Pegawai tu ambil. Tak ada apa. <laughs> handphone tiga sekupang. Agak-agak orang ambil tak? Agak-agak ni saya tak ada apa, saya bagi baju. Baju ni waktu senang tu beli kat ayong sebelah tu. Tujuh ratus lah. Agak-agak tuan tuan ambil tak? Agak-agak dia ambil tak tuan-tuan? Yang hari ni yang kita jadi bangga sangat apa dia? Dengan handphone kita, dengan pakaian kita. Habis beribu-ribu ni. Dah yang mereka bawa pada masa itu, Tembaga yang depa bawa itu ialah emas. Tuan-tuan nampak tak? Pelaburan yang paling bagus sekali ialah emas. Hari ini orang nampak emas tu ada berapa ratus ringgit sekilo. Ribu, ratus ribu, dua ratus ribu tu tuan, tuan. Segram dua ratus ringgit lah. Latah tiga ratus. Berapa ramai kita yang simpan emas? Kata saya ada, tak eh? Dua batang pi gadai Pak Long. Dulu kita menghabiskan duit terlalu banyak dengan handphone. Orang buat keluar lima, kita lima. Orang wak keluar enam, kita tujuh. Orang buat keluar tujuh, kita sembilan. Orang buat keluar dua belas, kita tiga belas. Duit kita saja beribu dah habis kat menatang ni. Belum masuk lagi motor daripada EX5, Bersefai, Y suku, Y tiga suku. Cuba tengok kereta kita. Kita habis daripada sport rim sampai exhaust. Habis gila-gila punya. Duit banyak. Senang. Bumbung tak ada bumbung. Dia tebuk buat keluar kepala anak dia betang-betang. Saja tuan-tuan, tepuk pasal apa? Saja duit banyak. Bawa anak-anak dia, isteri dia berdiri atas kereta, anak dia pun berdiri atas kereta. Berapa ribu habis baji? Tiga ribu sahaja. Tak ada apa nak buat. Lah, bocok untuk kereta dah. Kereta ke okay, payung pula. Sebab tu tuan-tuan, Quran dah sebut tolong simpan emas. Jaga benda yang berharga. Orang tua-tua kita dulu tuan-tuan, mati-mati ni ada barang emas kat tuan-tuan ni. -tuan. Hak tu barang emas kita duduk gadailah ni. Sebab tu adik-adik anak-anak muda yang ada ni jom kita buat pelaburan baru ni saya cakap pada KWSP dah sampai dah masa dia KWSP membuat pelaburan emas untuk pencarum dia pencarum masuk setiap bulan 200 beli emas 200 satu gram contoh dia tengok harga naik sikit 280 jual masa tu juga dapat untung bayangkan tuan-tuan peniagaan emas Ni kisah Nabi Yusuf dalam Quran dia cerita. Bagaimana nak menghadapi situasi ekonomi akan meleset, pertanian akan tak ada. Pada masa itu orang semua pakat mencari makanan. Orang pada masa susah dia akan cari makanan, dia tak akan cari handphone. Orang tengah lapar tuan-tuan jarang makan handphone. Jarang tuan-tuan dia makan plastik. Hari ini kita segala kelang kita nak buat, makanan kita tak buat, pertanian kita tak jaga. Sedangkan baik siapa pun tuan-tuan dia akan cari makanan. Dan kata Allah, selepas tujuh tahun waktu susah kata Allah, akan datang waktu senang pada kamu, hujan mencurah-curah pada kamu sampai kamu boleh petik buah-buah anggur. Subhanallah tuan-tuan. Kalau kita faham Al-Quran bukan daripada sudut hanya membaca sahaja. Al-Quran menerangkan kepada kita apa yang patut dibuat dan apa yang kena buat persiapan untuk di dalam dunia. Apatah lagi persiapan kita nak menghadapi kematian. Berhadap, bersiapan untuk berhadapan dengan akhirat itu tuan-tuan. Tuan-tuan yang saya hormati, Allah Ta'ala berfirman di dalam surah Al-Ma'idah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم Allah Ta'ala sebut kepada kita Al-Ma'idah ayat 16 Dengan kitab Allah ini Yahdi bihillah Allah Ta'ala akan memberikan hidayah Manitaba'a Pada siapa-siapa yang mengikutnya Ridwanahu Yang mengikut keredaan Allah Subulas salam Dia akan mengikut jalan yang selamat Siapa yang ikut Nabi Siapa yang ikut Quran Kata Allah Orang ni selamat dan kata Allah wa yukhrijuhum minaz zulumati nur bi izni akan keluarlah dia daripada kegelapan menuju cahaya dengan izin Allah wa yahdihim ila siratim mustaqim dan Allah akan memberikan hidayah kepada mereka pada jalan yang lurus eh tuan-tuan banyak sungguh hayat sirat siratim mustaqim sirat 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 Tuan-tuan buka daripada awal surah Al-Fatihah Ihdina siratal mustaqim Awal-awal Quran surah Al-Fatihah Ihdina siratal mustaqim Tunjukkanlah kami jalan yang lurus Tunjukkanlah kami jalan yang lurus Tunjukkanlah kami jalan yang benar Tunjukkanlah kami jalan yang straight Ya Allah kita minta Tak pasal apa Ya Allah duk ulang Banyak sangat siratal mustaqim ni Serupalah Allah Ta'ala ulang banyak ada ayat Inna Allah ghafurur rahim Wastaghfirillah Minta Allah ampun kamu pada Allah Hujung dia Inna Allah ghafurur rahim Wa Allahu ghafurur rahim Ghafurur rahim Ghafurur rahim Ghafurur rahim Ada satu ayat Ghafurul wadud Wadud dengan rahim sama aja tuan-tuan Mengasihani, menyayangi Lepas Allah Ta'ala sebut ghafur, Allah Ta'ala sebut rahim. Asal ghafur rahim, asal rahim ghafur. Allah maha pengampun dan Allah maha mengasihani. Allah maha menyayang. Berpuluh-puluh ayat dalam Quran, Allah Ta'ala kata minta ampun. Minta Allah ampun, istighfarlah, minta Allah ampun. Allah tu maha pengampun sampai Allah cakap cepat-cepat minta ampun wasari'u ila maghfirah cepat-cepat minta ampun sebab apa sebab Allah nak bagi syurga syurga tu seluah langit dan bumi wa jannatin ardu hasamawati wal aq seluruh langit dan bumi maknanya apa semua orang layak masuk semuanya masuk muat Seluah langit dan bumi muat Buat tuan-tuan tengok masjid kita ni? Masjid kita ada had. Berapa ratus yang boleh masuk ni? Mayang Jumaat ke, mayang Fardu ke, ikut SOP. Had. Tengok-tengok main enam ratus. Pakcik depan tu, tu dia. Tala tangan dua-dua. Minta maaf, dah penuh. Kupon dah bawa keluar lah, lima ratus, tiga puluh, habis lah mai mak ngah tu takkan mak ngah seorang tak muat payah mak ngah penuh sat lagi depa mai check lagi mampus mak ngah nampak mai pak long pula pak long mit, mai pula takkan seorang tak muat oi banyak kosong ni tu memanglah banyak kosong tapi kita kena jaga SOP pak ngah mit oi kau timlah eh ha? ha? duduk je jelek-jelek pala lagu entah Agak-agak dialog macam ni ada dekat, dekat depan, syurga. Okey, minta maaf tuan-tuan. Siapa hak mai lambat, syurga penuh lah, minta maaf lah. Agak-agak ada malaikat cakap macam tu. Syurga penuh. Takkan seorang tak muat aku, mak ngah mai joy almoy. Mak ngah faham, syurga penuh mak ngah. Lepas tu kalau tak boleh masuk mak ngah, Nabi mana? Neraka banyak kosong, lah. pergi sebelah neraka lah. Tuan-tuan yang saya hormati, syurga tak ada macam tu. Mai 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 mai. Masuk. Cepat-cepat Allah nak bagi syurga, nak bagi syurga itulah nama dia Rahim. Allah ampun dosa kita, nama dia Ghafur. Lepas Allah Taala ampun, Allah Taala kata nanti aku bagi syurga. Allah gabungkan Ghafurur Rahim, Ghafurur Rahim. Jahat macam mana pun kita. Teruk macam mana pun kita. Kalau kamu bertaubat kepada Allah, Allah buka jalan syurga untuk kamu. Rahim. Allah bukan dendam macam kita tuan-tuan. Kita -tuan. ni dendam. Dendam. Hantar pergi masjid lah mat Malah. Aku tengok muka pengurusi, aku malah. Malah. Tu hampir mana? Mayan rumah. Elok pula SOP ni elok. Tu hang bayang di rumah, jumaat buat macam mana? Jumaat pun di rumah. Oh, boleh noh, tak boleh pula. Sampai macam tu, bukankah orang dah minta maaf kat hang? Tak mau. Tuan-tuan nak tengok derahnya, kerahnya hati manusia, tengok ibu mertua aku. Dr. Ismadi kata, Kasim selamat. Memang aku ambil isteri hang, tapi aku dah bagi mata kat hang. Kan adil, aku ambil bini hang, aku bagi mata kat hang. Aku minta maaf ah. Apa dia buat? Ambil gerpu cocok, nak ambil balik mata. Hang. Tak tengok mak dia. Sudahlah Kasim, mak dah tu, Kasim, ampunkanlah aku Kasim. Kasim. Sebut tu betul, -betul eh? Kasim. Apa kata Kasim selamat? Aku hairan. Kenapa Allah jadikan kau manusia? Bukankah lebih baik kau jadi haiwan? Allah kasim. Tidak pula kat kubur orang tua. Tu. Manusia ni tuan-tuan. Padahal ambil isteri je pun. Tulis surat kata mati telegram. Padahal dia dah dapat nu. Combi nak main nu. Orang pinang main. Orang pinang lah. Anak menakat mak ni Apa cik tukar nama? Dia dok nampak seberiah lagi. Anu ha, combi nak main. Lawa combi lagi. Nu mak metua pun baik. Mak metua ni cengih. Mak metua nak main ni lembut. Kesian. Awak cik tidak depan rumah mami. Nampak lembut je tuan-tuan. Mak mami. Tapi manusia ni tuan-tuan. keras hati dia. Tak ada ah. Tak ada. Buta pun tak apa. Jom kita balik Penang. Kita makan laksa dengan bersembok. Hang nak balik Pinang lagu mana? Memang sedap laksa ser Pinang, memang sedap pesemok dia. Tapi hang tak seronok pasal hang buta. Tak mana ada, laksa tak mana seronok tak mana lagi. Ini manusia tu tuan. Tapi Allah bukan macam tu. Hang buatlah macam mana pun. Hang ni buat macam mana pun. Jahat sungguh, bunuh orang ada, merompak ada, tikam ada. Ket tu menipu bekal nombor satu. Lah. Tabung masjid dia curi. Apa yang dia tak buat tu? Mai satu keisaban, ya Allah ampunkan aku ya Allah. Allah terima taubat. Yang masjid hari tu hampir jumpa dia bayar balik. Pi bayar balik. Yang curi buah pelam tu pi bayar balik. Yang taubat dengan Allah taubat, Allah ampunkan dosa hang. Tobat elok-elok, Allah Ta'ala bagi apa pada kita? Allah Ta'ala bagi rahim. Dia bagi ketenangan jiwa. Allah masukkan kita dalam syurga. Allah hapuskan kita, dosa-dosa kita. Tu nama dia rahim. Tuan-tuan, dalam ayat ni pula, kita duk sebut siratim mustaqim. siratim mustaqim. Siratim mustaqim. Siratim mustaqim. Asal sirat mustaqim. Asal sirat mustaqim. Asal sirat mustaqim. Dia duduk dekat-dekat Inna hadha sirati mustaqiman kata Allah. Ini adalah jalanku yang lurus. Ikut. Asal ada sirat mustaqim. Dekat-dekat ayat ni tuan-tuan. Tuan-tuan tengok daripada Al-Fatihah ada. Awal-awal lagi eh dinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Kenapa ayat ni diulang-ulang? Sebab ramai orang nak bagi kita bengkok. Banyak orang nak jadikan kita sesat. Yang paling jahat nak bagi kita sesat ialah iblis. Dia letakkan tentera-tentera dia pula lawan habis-habis, pujuk habis-habis manusia ni supaya berpaling daripada mustaqim ikut jalan kita. Dan mereka nak sesatkan kita ni tuan-tuan bukan sikit-sikit. Sehabis-habis cara nak sesatkan kita. Depa pak, depa kaji tuan-tuan hadis. Tuan-tuan ingat depa bodoh ke? Depa kaji hadis. Depa baca kullu min nabata min sukhtin fannara aula Baca hadis. Setiap satu daging yang tumbuh daripada benda yang haram, maka nerakalah yang layak pada orang tu. Maka mereka mencari jalan macam mana nak bagi benda haram masuk dalam badan orang Islam. Tahta iblis ni bila dia tengok kita ni duk makan benda haram. Dia tak kacau kita lah. Tentera setan kata ni ni bos. Yang tu nak kacau tak? Tak ya. Memang neraka duk makan benda haram. Tapi kacau Pak Luman tu. No? Tah -tah apa? Itu gamaknya dialog ni. Dia. Sebab Nabi dah kata lah. Sapoi daging dia yang tumbuh daripada benda haram. Fannara'ulabih. Nerakalah yang paling layak pada dia. Fannaru aulabi. Paling layak pada dia ialah neraka. Setan menghiaskan kita bagi sedap makan benda haram. Ambil rasuah. Dak saya bukan minta dia bagi. Memanglah hang bagi ke, hang tak minta ke, dia bagi ke. Hang makan haram. Dak usah faham, dak saya tak minta. Dia bagi. Habis tu, dak kalau saya tak ambil, Pergi eh. Betul nama rasuah. Tak usah faham. Tak, saya tak minta. Faham, hang yang tak faham. Hang minta ke, hang tak minta ke, hang ambil rasuah. Hang duduk sumbat benda haram pada anak hang. Neraka. Subhanallah tuan-tuan. Rupa banyak orang yang tak kisah benda haram. Jangan makan kedai tu. Alright. Dah mi kari dia depa kata babi. Dagi nu, babi. Tak tahu aku tak aku selagi aku tak tengok, aku tak tahu, aku tak tahu, selagi aku tak tahu. Selagi aku tak nampak dengan batang hidung aku, aku balon ya. Dah da, depa kata ada baru ni viral. Hai tu kita tak leh kira lah. Kita perosak rosak bisnes orang pasal apa? Tak cuba hancik tengok lah. Babi tu. Oh. Tak boleh tu. Oh. Takut tu. Oh. Tak apa, benda tak jelas. Aku kalau aku tanya dia babi tak babi, memang dia tak mengaku. Sebab tu kita kena cakap kat dia, babi tu tebal. Kalau lepas sebut babi tu tebal pun tak geli kita tak tahu. Ha jangan makan kedai dia, oh, mi kari dia tu, daging dia tu babi. Ha baru tak. Kalau sebut babi pun tak geli lagi tak tahu tak. Jenis apa hang ni? Punya banyaknya kedai hak muslim ni yang confirm halal. Pasal apa hang tak pergi? Han duk mencangak juga, mencangak juga siapa? Han tak kesian dekat badan hang? Depa mai pada kita ni tuan-tuan, pemakanan kita nak bagi sesat. Tak tahulah apa benda yang depa campur. Berpuluh-puluh tahun. Sat-sat lagi keluar dalam paper, kastam rampas lemak babi 12 tan pi mana pula dah lemak ni baca sikit bawah lagi nak buat biskut kilang roti ah sudah tuan-tuan duk tanya pula kilang roti siapa awak depa tak apa habis tang situ ni cerita pula baru ni tuan-tuan kambing pula tak halal pula daging tak halal pula lah berkontena pula lah susah hati pula sebab tu tuan-tuan Nabi dah kata dah Mencari yang wajib itu halal Carilah Maka kesepakatan yang halal Yang buat daripada orang Islam ni Kena diperkuatkan Sekarang dah lemah lah Lemah balik lah Lasak, aku senang Selagi tak nampak haram aku balon. Akhirnya tuan-tuan Dia rosakkan Makanan kita mana dia jalan yang lurus dalam pemakanan? Cari dalam Quran, carilah hadis. Dia mari rosakkan kepada kita dalam akidah. Oh, dalam akidah ni tuan-tuan jadi penin, jadi penin kita. Sampai kita hari ni boleh bercakap, tuan-tuan. Ada syurga untuk orang Islam dan ada syurga untuk orang yang tidak Islam. Dia tu baik cuma dia kafir. Ah. Bahasa sekarang ni. Dia tu baik, cuma dia kapiak. Jadi, jadi dia ada syurga untuk orang kapiak? Ada syurga. Oh gitu. Macam kita, orang Islam, dah ada lah syurga kita. Macam hak mereka punya. Mereka baik, tapi pasal mereka kapiak. Tuhan bagi hak mereka, mereka nama syurga mereka, mereka pula. Oh lagu tu pula. Ha lagu tu, ha, nak lagu rock mana lagi. Sampai tahap macam tu tuan-tuan. Habis tu apa guna Nabi Muhammad ajak orang pada Islam? Apa guna dia? apa guna dia dia tukar akidah hari ni tuan-tuan gila-gila punya akidah kita saya jumpa macam-macam tuan-tuan hari ni takut dia kata ustaz orang ni umur dia 30 tahun dia mati 30 tahun dia mati dia umur 15 tahun dia cukup umur Sebelum 15 tahun dia tak ada dosa pasal belum akil balik. 15 tahun dia hidup ada dosa, ada pahala, ada dosa, ada pahala dia buat. Kemudian umur 30 dia mati. Maknanya 15 tahun saja ustaz, 15 tahun saja ustaz. Jadi soalan saya, kenapa dia diseksa sampai sekarang dalam kubur? Dia mati dah 100 tahun, dia hidup cuma 15 tahun. Kenapa dia disoal? Kenapa dia disiksa? Sampai sekarang dah 100 tahun dia mati. Allah kata, ustaz kata Allah tu adil. Kalau adil pasal apa? Lebih daripada 15 tahun. Oi, tuan-tuan hari ini, akal kita. Mai dia tanya kat abang ni pula, macam mana bang? Hidup 15 tahun, kena seksa 100 tahun. Adil tak mana abang Abang nak kata apa? Abang pula sambil hidup main mas dia ah betul juga dia kata tuan-tuan dia merosakkan akidah kita yang ketiga tuan-tuan siratul mustaqim dia rosakkan sistem tuan-tuan ingat dulu main badminton zaman Lim Swee King, Miss Boon, Eddie Chong semua zaman Punch Gunalan, Miss Boon apa semua Rudy Hartono, Eddie Hartono Ni zaman kita, 70-an, 80-an. Baju mereka warna putih, seluar warna putih. Undang-undang main badminton, seluar warna putih, baju warna putih. Tak boleh, kala-kala. Main sekarang ya tuan-tuan, tukar segala benda. Peraturan dia, main badminton, mesti baju putih, seluar putih zaman dulu. Orang Islam, ikut. Tak boleh pakai seluar panjang, ikut. Sistem tu dibuat. Ha nak masuk ke dalam renang boleh pakai sependa Kalau nah, kalau pakai track suit panjang memang mandi dekat parit belakang. Meluah hari parit noh mandi. Ha nak masuk sukan renang pakai lagu ni. Ha nak pakai terjun hang pakai bagi ni. Orang Islam buka tuan-tuan pasal sistem. Kenapa? orang Islam yang masuk dalam sistem orang Islam yang masuk dalam pertubuhan orang Islam yang masuk dalam persatuan dunia dan dia ikut persatuan itu yang hang kata ikut pasal apa kalau hang tak masuk tak boleh masuk dalam pertubuhan sukan masuk dalam pertubuhan sana masuk dalam pertubuhan budaya masuk dalam pertubuhan kesihatan lalah ikut ada apa punya kenapa tak ikut sirati mustaqimah jalan nabi apa nabi tidak mengajar cara bersukan? Apa nabi tidak mengajar cara berpolitik? Sistem? Apa nabi tidak mengajar ilmu kesihatan? Apa nabi tidak mengajar ilmu berkaitan dengan hubungan di antara negara? Apa nabi tidak mengajar hubungan masyarakat majmuk yang Islam duduk dengan yang bukan Islam? Jalan itu diajar. Di mana ustaz? Dalam Quran pun ada ajar, dalam hadis pun ada ajar. Maka manusia ni dia tolak yang Quran punya, dia tolak yang Nabi punya tuan-tuan, dia ambil yang hak dibuat oleh manusia ni. Bila dia ambil tuan-tuan, maka jadilah pening macam sekarang. Pening tuan-tuan. Jadi kelang kabut kita. Sedangkan kita dah duduk dalam cahaya Allah Ta'ala sebut di sini, Yahdihim ila siratul mustaqim. Kita dah duduk dalam cahaya duduk dalam cahaya. Ustaz, saya tak mengaji tinggi-tinggi ustaz. Tapi saya dapat penyakit ustaz. Penyakit apa abang? Saya dapat penyakit kencing manis ustaz. Subhanallah. Apa punca kencing manis abang? Tak tahu dia kata saya gula. Tapi ada orang yang makan gula, tak pula kena kencing manis pula. Saya hak makan gula kena kencing manis. Pak Mat tempe tu ustaz, susu ni setengah gelas ni ustaz oi. Tak kena kencing manis pula. Ya, dia tak kena kencing manis tapi Pak Mat tempe tu kena kencing. Sama aja. Lagi bahaya saya kata. Hak ni kena kencing manis, hak tu kena kencing. Apa-apa benda pun ada dalam Quran. Wala tusrifu. Jangan kamu berlebih-lebihan. Allah tak suka pada orang yang melampau-lampau. Nak ambil gula, ambil lah. Sikit dah. Takut kencing mana. Eh. Nak ambil susu. Carilah susu original. Dia ajar pada kita tuan-tuan. Tapi hari ni kita tukar. Kita tukar daripada susu yang original. Kita buat susu tiruan. Pekat melekat. Pertanyaan dengan jari pula. Jilat pula. Cik-cik dulu. Boh atas roti pula. Boh pula roti tu. bentuk piramid. Boa. Kemudian kita kata, saya kena kencing manis. Bisa, saya tak kencing manis apa. Segala kencing main hang. Allah Ta'ala ni dia dah bagi yang istimewa dah. Original dah. Nama dia santan. Tapi hari ni kita bila sebut santan, kolesterol, kencing darah tinggi. Kolesterol, darah tinggi. Salah pula santan tu. Akhirnya hari ni orang nak masak, dia guna susu tiruan, ganti santan. Boleh tak tuan-tuan? Dah sampai masanya. Saya bercakap. Saya bercakap tuan-tuan pada pihak kementerian. Saya bercakap depan menteri. Saya bercakap dalam televisyen. Saya bercakap dalam banyak benda. Banyak tempat saya bercakap. Saya kata kita di sekolah belajar benda hak kita tak pakai lepas habis sekolah. Kita duk belajar di sekolah ni benda hak kita tak guna bila habis sekolah. Anak saya ni balik duk di rumah ni duk buat kerja macam-macam. Saya tengok. Saya kata kat anak saya kalau tak faham tanya ayah. Dia gelak tu. Dia kata empat seorang, universiti seorang tu ada lima orang. Tak perempuan dua orang ni, saya suka usik. Kalau tak faham apa-apa, tanya ayah. Anak saya gelap. Pasal apa gelap? Pasal hari tu dia tanya lah. Matematik tambahan. Saya naik angin. Ah, oh, ah, oh. Ha, tak tepi, aku pening pula. Ayah tak reti nak jawab. Berapa banyak kita belajar di sekolah dulu-dulu. Lah, pi ke mana? Zaman kita dulu belajar geografi. Menanam ubi kayu di cemur. Lobi kayu pun tak nampak. Kita belajar tentang geografi. Pelabuhan and di Belanda. Belanda pun tak nampak. Kita duk belajar tentang melombong biji besi di Brazil. Belajar. Raja Chula Longkon di Thailand. Bapak dia Raja Mungkut. Agak-agak faedah -agak apa tuan-tuan belajar Raja Chula Longkong ni? Belajarlah Chula Longkong sini, Ana and the King sini semuanya belajar. Tapi bila habis sekolah, tah mana kita masukkan ilmu tu? Bawa beg ni sampai lari tulang belakang budak tu slip disk. Punya beratnya beg, hoi, hoi ya hoi. Tah mana yang hang pakai selepas habis sekolah? Ada yang lepas habis SPM kerja bagi tol, tiket tol. Kalaulah kerja hang tiket tol hari tu, hang tak ayah buat apa, tapi hang belajar kursus bagi tiket. Entah maaf lah budak-budak tu dengan marah saya pula. Maksud saya apa? Tolong belajar benda yang kita akan jumpa selepas kita habis sekolah. Apa dia? Rukun Negara. Hari ini tak diajar apa itu kepercayaan pada Tuhan. Apa itu kesetiaan pada raja dan negara, keluhuran, perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Yang ni kena ajar daripada sekolah rendah ni. Apa dia percaya pada Tuhan? Sebab hari ini pahaman komunis dah sampai. Tak percaya Tuhan. Fahaman yang salah tentang Tuhan. Nak perbetul balik susah tuan-tuan. Orang tak faham tentang raja. Kenapa tak belajar sistem raja di Malaysia? Sistem raja di tanah Melayu ni. Macam mana tujuh sembilan raja-raja kita ni tuan-tuan yang duduk di tanah Melayu ni sanggup menurunkan tanda tangan menurunkan kuasa, memberikan kuasa, berikan macam-macam, nun 1948 sebelum merdeka 1957. Sebab tu hari ni orang hena raja, orang tak hormat raja sebab dia tak tahu apa itu raja asal. Ini hang duduk di negeri Perak, hang duduk di Johor, hang duduk di Selangor, hang duduk di negeri Sembilan hang duduk di Terengganu, Kelantan, Kedah, Pahang. Apa peranan raja ni? Hang tak pernah baca pun sultan dan pemerintah negeri dok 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 dan jajahan takluk dia maka hari ni timbullah cerita sultan-sultan ni duk saja makan gaji buta kalau tuhan tak sign hari tu hang pun tak boleh duk kat malaysia kau hajar hang sultan bayangkan tuan-tuan negara lain masuk dalam negara penjajah british penjajah Belanda, penjajah Portugis, penjajah Sepanyol masuk dalam negara-negara Islam apa dia buat? Dia ubah habis entah. Antara yang dia ubah ialah Islam, antara yang dia ubah ialah dibawanya undang-undang lain. Antara yang dia ubah ialah mangsuhkan, gantikan, hapuskan kerajaan Islam. Kesultanan dan kerajaan raja-raja Islam. Baik di India dia buang, di Indon dia buang. Dulu sikit punya banyak ke raja-raja sultan-sultan di Indonesia Mari penjajah Belanda dia habis semua Di India berapa banyak raja-raja yang dibuang Akhirnya dibawa sistem yang lain Tapi mereka tak boleh buat di tanah Melayu Beratus tahun duduk di tanah Melayu Dia tak boleh nak ubah Dengan adanya sultan Islam pun mereka tak boleh ubah tuan-tuan, penjajah-penjajah. Tak boleh nak diubah. Tak boleh dia nak tukar kuasa sultan, nak jadi governor pun tak boleh. Habis kuat nak duduk diam-diam nak jadi resident. Apa ni tuan-tuan? Yang begitu hebat sekali tuan-tuan, dia tak boleh nak ubah. Hak negara lain dia habis ubah semua. Mana hak dia masuk, dia ubah tuan-tuan. Yang ni yang kena ajar balik. Apa pengorbanan raja-raja Melayu dalam nak menjaga Islam, nak menjaga masyarakat, nak menjaga rakyat yang berbudaya berbagai. Tapi sayang tuan-tuan, hari ini ada agenda kutuknya. Tuan-tuan tengok last sekali rukun negara tu apa? Kesopanan, kesusilaan. Terapkan daripada sekolah lagi. Apa dia sopan? Bila kita tegak, tak boleh pakai macam ni, tak sopan. Saya punya pasal, saya nak pakai skirt. Tak boleh pakai macam ni, hang tayang dalam Facebook. Saya nak pergi mandi. Takkan nak pakai jubah kot. Abang Jat. Pakai sependa, dia menari gini. Memang tu hak hang, tapi dalam bilik hang, bukan dipamerkan. Di mana kesopanan kamu? Kamu Islam ke? Kamu tak Islam ke? Kesopanan dan kesusilaan. Nombor dua yang saya cakap kena ajak di sekolah undang-undang peraturan benda tu dia akan jumpa lepas habis sekolah tapi kita tak diajak di sekolah undang-undang jalan raya peraturan jalan raya di sekolah ajaklah peraturan undang-undang yang berkaitan dengan jenayah, berkaitan dengan sivil. Apa benda dia ajaklah. Yang ketiga yang kena ajak di sekolah sebelum depa habis sekolah apa dia? Kesihatan. Kerana hari ini yang paling banyak mati selepas jalan raya aksiden tuan-tuan, sakit jantung. Yang paling banyak sekarang mati tuan-tuan, kanser. Yang paling banyak mati hari ini apa tuan-tuan? Kencing manis. Yang paling banyak mati hari ini apa tuan-tuan? Diabetes. Apa nama? Darah tinggi. Kenapa tak diajar di sekolah? Yang hang duk makan minuman bergas ni. Main badminton, gas. Lepas main bola, gas. Bertenaga. Tengok macam lembu aku lari. Umur 14 tahun kena insulin lah. Apa nak jadi ni tuan-tuan? Sebab tak diajar, saya tak tahu benda ni boleh. Betul boleh masuk gout lagi. Macam mana nak main bola ke peringkat Olimpik budak-budak gout? Nak masuk Piala Dunia, berhenti kelas tuan-tuan. Budak-budak gemuk. Pemakanan tak sihat. Untuk makan kentang goreng sambil main game, kentang goreng, kentang goreng, kentang goreng. Kena aja di peringkat sekolah lah. Yang ni makanan tak elok. Yang ni makanan berkhasiat. Mana elok? Yang keempat yang kena aja di sekolah apa dia? Ilmu rumah tangga tuan-tuan. Ni. PKP ni, nombor satu yang paling banyak ialah perceraian. Kesan PKP ni. Duk di rumah bergaduh, cerai. Nombor dua, bunuh diri. Saya dalam tempoh PKP dua, -dua bulan tiga, bulan empat tu. Sampai sekarang tuan-tuan. Saya tak larat nak angkat telefon. Tak? Ustaz boleh jumpa. Nasib baik dia buat, buat PKP. Tak boleh Zoom merah. Nampak duk di rumah. Ustaz nak jumpa Ustaz boleh? Tak boleh ha? Kak zoom merah. Nak ambil tempat saya payah. Lepas habis zoom merah. Zoom hijau kak. Main. Tukang jadi jingga pun tak apa. Nasib baik ada alasan tu tuan-tuan. Kerja bergaduh bercerai. Bergaduh bercerai. Bergaduh bercerai. Bergaduh, bercerai. Pak saya apa? Pak saya dia tak tahu tanggung jawab. Pak saya dia tak tahu apa dia benda yang boleh jatuh cerai. Apa dia benda hak boleh jatuh talak. Hang keluar daripada pintu tu, hang keluar dia leha jatuh talak satu. Ustaz, kenapa? suami saya kata kalau saya keluar daripada pintu tu jatuh talak. Apa itu? Lah kok dah seminggu tak keluar mana say? Awak, ai. Dah tak leh keluar. Keluar gua tinggal. Dia kata tak boleh keluar kot pintu. Kak terbit kot tingkap. Apa masalah? Tuan-tuan. Islam cukup lengkap. Dia menjawab semua soalan yang tuan-tuan nak kemukakan. Tapi sayang, bila orang Islam cakap, ustaz cakap. Dia tak ada kelulusan. Orang tanya saya, ustaz. Masa Nabi Adam turun, dinosaur ada? Dinosaur tak masa Nabi Adam turun? Saya jawab. Kalau kak duduk. Kak duduk di Alma contohlah. Kak duduk di Alma. Tiap-tiap hari Sabtu. Raksasa mai ke Alma ni. Kak boleh buat rumah. Asyik hari Sabtu. Mai raksasa terbit balik gunung. Pijak segala rumah. Kak boleh hidup? Tak boleh hidup. Mampu ya. Tahu tak apa. Tapi ni baik ada atromen kak. Ku 10 dia terbaik, dia pangkah raksasa, mampu. Kalau lah Nabi Adam tu ada, masa tu juga atro, apa nama dinosaur masih wujud. Macam mana Adam nak jadi khalifah atas muka bumi? Allah kan kata wa iz qala rabbuka lil malaikah inni ja'ilun fil ardi khalifah. Manusia ni kan khalifah yang nak uruskan dunia kalau dinosaur tu masih wujud sampai nak mengganggu urusan khalifah bukankah dia bercanggah dengan ayat Quran tidak ada satu benda pun yang boleh mengganggu manusia jadi khalifah kalau lah tuan-tuan faham ada benda yang sangat halus mengganggu kita hidup sampai kita tak boleh buat apa tuan-tuan tolak Quran tuan-tuan faham tuan-tuan faham maksud saya ni kalau kita beriktikad bahawa ada makhluk yang kecil sangat dia kacau kita buat kerja sampai tak boleh buat kerja. Di mana tuan-tuan nak letak ayat wa iz qala rabbuka lil malaikah inni ja'ilun fil ardi khalifah? Nak pergi sana tak boleh. Oi, oh, tak boleh. Oh, ada. Nabi jangan ada. Itu aku jadi apa? Manusia ni sebaik-baik makhluk, ahsani taqwim. Dia mesti boleh mengalahkan segala benda lain. Jangan kita kata benda ni boleh kacau kita. Benda ni boleh. Tak, tuan-tuan. Allah akan bagi kepada kita cara menyelesaikan dia. Jangan kita kata bahawa ada makhluk lain lebih teror daripada kita. Sebab tu bila orang tanya pada saya, ya Ustaz. UFO ada? Alien ada? Nak tengok UFO, Ustaz? Dia kata ada, Ustaz. My God, tu. No. Tasik gelugak tu. Dia terbang Kita, tuan-tuan, kalau cerita... Mulut tak muncul, orang tak percaya. Oh, dia main api. Oh, dia. Orang percaya. Serupa nyiman dengan orang jumpa ulang. Ulang tu dia punya panggulah. lah. orang kira tengok sejengkai. Oh, kita dengar tu kan ngangak. Padahal dia berdiri atas batu, nampak tinggi lah ulang. Saya kata dekat dia. Allah kata dalam Quran, manusia sebaik-baik makhluk. Kalau ada makhluk tak dapat dikesan oleh manusia, maknanya makhluk tu lagi cerdik daripada manusia. Dah salah dah. Kalau UFO tu terbang lagi laju pada manusia, dah salah dah. Sebab Allah kata dah, manusia ni terbaik. Kalau kita kata UFO itu tak dapat dikesan oleh radar, salah dah. Paksa Allah kata dah, manusia tu terbaik. Tuan-tuan, kiahkanlah benda-benda lain. Kalau ada benda lain lebih cerdik daripada kita, di mana tuan-tuan nak letak ayat Quran, Allah kata manusia ni yang paling cerdik sekali. Jom tuan-tuan ikut Quran, ikut Nabi. Mudah-mudahan kita jadi cerdik tuan-tuan. Sekadar itu sahaja. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.